Morning ni. Morning sayang. Hello Debbie Debbie. Hello Debbie Debbie. Pagi dah bangun tidur dah tak? Ha? Pagi dah bangun tidur dah? Tengok muka dia. Tengok muka dia. Ancam boy. Kenapa bangun atas meja ni? Sejuk eh? Oh, dah besar dah dia tengok tu badan dia punya panjang. I saw yesterday a friend bibik punya moon coon, which is about 3 years. It's like, you know, nowhere. As big as Neil yang baru 6 bulan ni. I can imagine when she's 3 years old. Badan lagi agak macam anak harimau. Or you can be like a mini dog. Yeah. Ini cayak. Macam tu. Good boy. Good boy. Good morning to you. Ngantuk dah tu. Kan? Hey. Dayak dah. Ha? Macam merajuk ni asal ni. Ngantuk. This falling asleep ni. Baru 5:30 ke?